Hi, what's up guys? So hari ni akak nak share dengan korang macam mana apa itu Sandflix sebenarnya. Okay, so akak pernah selalu tunjuk ni Sandflix botol ni Sandflix. Okay, botol ni adalah botol decant dan akak namakan dia sebagai Sandflix. Okay, so cara dia nak guna adalah korang just twist dan juga korang spray je. Okay, so korang tak payah risau tiba-tiba cap hilang ke tercabut ke, jangan risau. Benda ni insyaAllah selamat. Okay, so nak guna dia just twist and spray. Okay, so akan nak tunjuk korang macam mana akan repack perfume dalam botol Sandflix. Okay, so botol ni 8ml. So di perfume Hermes Je d'Hermes Absolu. Okay, so akan ambil 8ml. Akak boleh tunjuk time buat Hermes Je sebabnya Hermes Je yang boleh buka dia punya ni. Dia punya penutup dia. Perfume lain semua tak boleh. Perfume lain semua kat kena spray direct masuk dalam botol Sandflix. Okay, so ni 8ml. Okay, 8ml. Alamak. Okay, 8ml. So akak masukkan dalam botol ni. Okay, macam dalam lab pula. Okay, so habis. Okay, habis. Okay, so okay, so korang akan dapat macam tak penuh sangat. Tapi isi dia memang 8ml. Akak memang dah suka dan akak dah tunjuk kat korang ni. Okay, and then dia memang tak boleh penuh. Botol dia akan buat, dia tidak akan buat exactly 8ml botol. Dia akan buat lebih sebab nanti bila nak tutup nanti, so dia dah naik tinggi. Kan? So, kalau korang notice, orang yang pernah beli Sandflix dengan akak, kadang-kadang korang dapat penuh. Itu sebab akak masuk extra. Akak masukkan extra biasanya. Okay? Akak memang masukkan extra. Sebab, kalau nak tengok yang betul-betul, korang boleh tengok Hermes ni lah. Sebab Hermes yang akak boleh sukat. Sekejap, akak buka straight kan pun. Dia sampai sini je. Dia tak full pun. Tapi, yang sebelum ni korang beli Sandflix, korang mesti notice penuh. Sebabnya, akak letak extra. Okay? So, tutup, bila tutup dia akan naik sikit lah. Okay, so memang tidak akan penuh. So, korang jangan risau. Bukannya akak tipu ke apa. Memang kuantiti dia memang 8ml seperti yang disukat, seperti akak tunjuk. Cuma memang kalau notice korang tengok, kadang-kadang korang dapat penuh. Kadang-kadang korang nampak macam ni. Kalau korang dapat penuh tu, akak tak lebih. Kalau korang dapat macam ni tu, miss akak sukat betul-betul. Tapi biasanya akak tambah lah kot. Tambahlah sebab kat memang ada extra Hermes ni, so okay, kita bagi lebih sikit. Tak boleh lebih banyak sangat sebabnya bukan kedekut tau, nanti akak nak tutup nanti susah, nanti dia melimpah. Okay, so akak masukkan dalam ni. So bila korang nak guna, korang just twist dan spray sahaja. Dan apa yang menariknya pasal Sandflix ni ialah lepas kalau perfume yang dalam ni dah habis, korang boleh buka balik, korang boleh masukkan perfume lain yang korang nak. So jimat lah kan. So tak adalah lepas habis tu korang dah kena buang botol. Kalau korang nak collect botol, collect lah. Tapi kalau korang pakai perfume sama, contohnya korang pakai apa korang pakai Versace. Korang suka Versace but crystal je. Korang tak adalah nak kumpul sampai 100 botol miniature ni kan. So, korang beli satu Sandflix. Lepas tu, dah habis perfume dalam ni, korang buka, korang macam cuci ke sikit. Korang basuh ke sikit nak bagi hilang bau perfume asal dia. And then, korang just masukkan je perfume korang dalam ni. So, korang boleh guna balik. Bau ni boleh buat label. So, sangat-sangat orang kata botol Sandflix ni sangat berbaloi, jimat. Korang nak bawa night flight pun boleh. Sebab biasanya ada customer yang beli untuk nak night flight je. Okay, sebab perfume tak boleh tak boleh bawa full size dalam flight. Plus jenis botol dab on pun kadang-kadang orang tak suka sebabnya. Okay, contohnya botol ni Eros dab on ha. Kadang-kadang dia kena guna macam calik, kadang-kadang tertumpah. Kalau jenis yang macam makat clumsy, tertumpah, dah rugi dah. And then nak pakai pun tak puas sebab tak boleh spray. So itulah fungsi Sandflix. So korang boleh guna perfume dengan spray. Dan actually, dia juga size travel, size miniature. Dan korang boleh tukar macam-macam perfume. Okay, so untuk Hermes Je d'Hermes Absolu ni memang harga dia mahal sikit. Even harga dia lagi mahal dari Chanel. Kita akan beli satu botol.
Okay, so ni. Okay, perfume dia memang lagi mahal dari Chanel. Sebab apa? Ini saiz dia hanya 85ml sahaja paling besar. 85ml dan harga dia korang stand by je RM800 untuk dapatkan sebotol ni. Okay, 85ml dalam RM800. Korang stand by je kalau korang nak beli full size bottle. Chanel 100ml tak sampai 800 pun. Okay, so macam 100ml tak sampai 800. Ini 85ml 800. So memang Hermes lagi mahal. Hermes lagi mahal dari Chanel, okay? Dan juga perfume yang ni, akak boleh katakan korang memang kena ada sebab dia sangat-sangat eksklusif. Perfume dia, perfume ni akak panggil perfume Hermes Fazura sebab ini yang Fatah Amin bagi dekat Fazura masa kahwin hari tu, hantaran. Dan perfume dia memang, okay, korang imagine lah Fazura tu apa, classy. Memang perfume ni bau classy. Mewah, memang perfume ni bau mewah. Eksklusif, memang perfume ni bau eksklusif. Akak memang tak proper. Biasanya customer yang repeat order lepas akak buka balik order ni, memang tahu yang Hermes ni memang diorang cari, memang diorang tunggu sebab memang mahal. And then bau dia memang orang kata lain dari perfume lain. Memang sangat lain. Even Chanel Riviera ada tiru lah. Lebih kurang lah bau Hermes Jodoh Hermes Absolute ni. Si tak boleh lawan Hermes ni juga. So korang kena dapatkan Hermes Jodoh Hermes Absolute ni. Akak ada buat Sandflix ataupun Decant untuk korang cuba dulu. Okay. So dapatkan sekarang. Bye-bye.